Datuk Perkarudin Ghazali dilantik sebagai Ketua Pengarah Pendidikan ke-19 berkuat kuasa 23 September. Menurut kenyataan Kementerian Pendidikan, beliau menggantikan Datin Sri Nur Zamani Abdul Hamid yang bersara wajib pada 29 Julai. Wisma Putra mendedahkan seramai 261 orang warga negara Malaysia yang menjadi mangsa sindiket jenayah penipuan tawaran pekerjaan di Kemboja berjaya diselamatkan sehingga kini. Setakat ini, 90 orang masih menunggu proses penghantaran pulang. Ketua Pegawai Eksekutif Pemerbadanan Menteri Besar MBI Selangor, Norita Mohamad Sidik memaklumkan pembangunan semula Kompleks Sukan Shah Alam termasuk bangunan stadium dijangka bermula awal tahun depan. Ketika ini, pihaknya sedang teliti reka bentuk konsep awal kompleks itu yang telah dibentangkan oleh pemaju dilantik iaitu Malaysian Resources Corporation Berhad MRCB. Laporan penuh di saluran 501 dan extraawani.com.